dan tidak banyak kerenah. Apa saja yang kita sampai kepada beliau, beliau dapat melaksanakan tugas itu dengan baik. Sepanjang saya berurusan dengan beliau, beliau telah banyak membantu saya dalam pembangunan rugby di negeri Kedah pada masa itu. Dan samping itu juga, Cik Amran ni adalah seorang yang boleh dikatakan yang workaholic, kuat bekerja, dan tidak salahlah dia dipilih dan dilantik untuk menjadi KPPK untuk pendidikan khas. Seperti yang selalu orang katakanlah, bahawa bersara itu benar. Terima kasih. Saya mengenali Tuan Haji Amran bin Zakaria lebih daripada 20 tahun. Beliau merupakan seorang penjawat awam yang amat dedikasi, produktif, friendly dan sentiasa dapat menjalankan tugas dengan tenang. Kehebatan beliau dalam menguruskan sesuatu isu yang diberikan kepada beliau adalah dalam kesegeraan yang begitu produktif, yang menunjukkan kehebatan dan ketakasan beliau sebagai seorang penjawat awam. Jadi Tuan Haji Amran sebenarnya adalah salah seorang daripada staf terbaik saya sewaktu saya berkhidmat di Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Jadi kepada Tuan Haji Amran, saya ucapkan selamat bersara. Job well done. You have already put your very best effort to your department, your state and your country. Jadi selamat tahniah kerana dapat mencapai usia 60 dan selamat bersara bersama keluarga yang tercinta. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.